Dia kalau main motor ni, dia memang macam rimas sikit. Pakai helmet, pakai jaket, peluh-peluh. Ha, itu bikers. Okey, cuba ketatkan sini, kat lengan dia. Kat lengan tu pun boleh ketatkan. Ha. Ha, ni size paling kecil, S. Boleh. Okey, glove okey eh. Ingam. Dia clip, tapi yang tali tu tu boleh ketatkan. Ha, yang tu. Tu boleh adjust, itu manual. Yang clip tu, dia just clip je. Dia kalau main motor ni, dia memang macam rimas sikit. Pakai helmet, pakai jaket. Dia akan, dia ke, ni dalam tempat aircon tau. Pasal selesa. Nanti kalau kat luar, panas, kita akan rasa macam rimas sikit lah. Ha, pakai jaket, lepas tu nak pakai helmet, peluh-peluh. Ha, itu bikers. Ha, yes. Start dia. Okay. Dah pula kunci lah. Okay. Ni, tolak. Ni on. Shock eh. Dia MT09 ni, dia punya pick up dia lebih tau. Jadi kena kontrol sikit lah. Kena kontrol minyak sikit. Jangan terlebih sangat. Saya tolak. Tahan eh. Salah satu jejak okey lah. Dia tak ada dua jejak. Ha. Okay, nak sandang kat mana? Belah kiri ke belah kanan? Sandang belah kanan lah. Boleh? Boleh? Ha, ngam. Ha, baru tahu kan? Tadi dalam aircon. Okay. Dia ibarat macam bawa basikal tapi laju. Jangan laju sangat lah. 1, 2. Paling tinggi pun 1, 4. Okay, bos, selamat lah. Jumpa lagi. Alright. Okay, selamat raya.